Tidak. Tidak. Program Street Smart, dia ialah program CSR yang dilancarkan oleh Petronas Dagangan Berhad dengan kerjasama daripada Petrosains dan Jabatan Keselamatan Jalan Raya. Aktiviti utama hari ini ialah untuk melibatkan coding untuk membolehkan robot printer berkemudi di jalan raya kecil. Selain daripada itu, dia juga berfungsi untuk menyedarkan para penyerta terhadap cabaran-cabaran dan keselamatan waktu menggunakan jalan raya. Kami punya peranan dalam program ini adalah lebih kepada berbentuk advokasi spesifik untuk penggunaan helmet motosikal. Nah, sebab MOS kemalangan yang berlaku di Malaysia ini adalah disebabkan oleh kekurangan maklumat berkenaan keselamatan penggunaan helmet motosikal itu sendiri. Saya dapat belajar tentang coding dan cara-cara yang lebih selamat untuk mengelakkan kemalangan jalan raya. Tentang motosikal dan kereta dan cara-cara yang dibuat ketika mengisi minyak kereta. Rupanya helmet ni perlu lebih berkualiti lah. Dan dia yang terlampau fancy, dia perlu ikut peraturan keselamatan. Sewaktu kita memasuki terowong, kita sepatutnya memasang lampu supaya kita boleh nampak kawasan dekat terowong. Sebab biasanya terowong gelap dan kalau roundabout pula, kita mesti kalau mau pusing, kita mesti ikut arah kiri. Pasal motor ni, dia punya kemalangan ni di tahap yang sangat tinggi. Jadi dia mengajarlah kenapa motor tu boleh accident. Lepas ini saya telah belajar tentang keselamatan jalan raya dan saya boleh mengajar kawan lain untuk mengurangkan kemalangan di jalan raya. Boleh memasang lampu dengan menyambungkan wayar-wayar di satu alat yang bernama microbit, iaitu komputer mikro. Challenge terbesar hari ini ialah memasang dua LED dan menghias jam tangan. Bila melintas jalan raya, tengok kanan kiri sebelum melintas jalan raya, fokus kepada lampu isyarat, pakai tali pinggang keledar semasa berada dalam kereta dan juga pandu secara berhemah. Saya akan mengajar ibu bapa atau kawan-kawan saya tentang cara memakai topi keledar dengan betul. Benda larangan di stesen minyak seperti dilarang merokok, dilarang menggunakan telefon bimbit dan harus mematikan enjin. Kakak tu membuat eksperimen untuk menguji suatu bahan itu yang dipanggil proses elektrostatik yang menyalakan api di stesen ini. Seronok. Ya, lebih seronok daripada apa yang saya fikirkan. Terima kasih Petronas kerana sudi datang ke sekolah saya.